chainsaw mana yang banyak peminatnya, Stihl atau Husqvarna? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, buat korang yang tengah mencari chainsaw heavy duty lah. Ni depan saya ni ada chainsaw Husqvarna 125 dengan chainsaw Stihl MS180. Yang ni dia sama-sama heavy duty, sama-sama original. Yang ni 18 inci, yang ni pun sama-sama 18 inci. Tapi yang beza dekat dua chainsaw ni, Husqvarna lagi banyak peminat dia sebab apa? Dia punya sisi lagi besar. Husqvarna ni dia punya sisi 40 cc dan bar dia comel. Jadi macam orang yang nak bawa dekat atas pokok pun tak terlalu berat. Kalau Stihl dia macam ni. Bar dia besar. Bar dia panjang dia sama 18 tapi dia lebar. Jadi lagi banyak peminat daripada Husqvarna daripada Stihl. Stihl dia cc dia 31.8 cc saja. Okey, buat korang yang berminat, korang boleh check dekat beg kuning ataupun boleh terus walk in dekat HQ Warners Machinery. Korang minat